TV KPM Assalamualaikum, hello semua anda bersama dengan saya Afiq Syazwan dalam Road to Success SPM 2021 ha, jadi anda semua Afiq harap sehat, sejahtera semuanya dan stay at home, okey Ha, ini memang sentiasa Afiq akan pesan kepada anda semua kerana sekarang ni kita memang dalam masalah kritikal sekarang ni kan. Jadi jangan lupa untuk patuhi SOP. Takut-takutlah terlupa kan nak keluar rumah. Ha, jadi jangan lupa untuk stay at home. Jadi patuhi SOP, gunakan pelitup muka jika anda berada di kawasan awam, kemudian gunakan hand sanitizer, jaga kebersihan dan apa yang paling penting, jaga jarak anda sekurang-kurangnya satu meter ataupun lebih-lebih baiklah bersama dengan orang lain. Okey, jadi tanpa membuang masa, Afi nak bagi tahu sesi pembelajaran kita akan bermula sebentar lagi bersama dengan saya dan seorang guru jemputan kita pada hari ini. Kalau nak tahu siapa sebab hari ini subjek kita adalah pendidikan seni visual dan siapakah Cikgu kita pada hari ini, kalau nak tahu mari kita sama-sama saksikan -sama profil guru hari ini. Jom. Ya, 15 tahun dah cikgu ni mengajar dan ini dia cikgu tu dah berada di sebelah Fik dah sekarang ni. Mari kita bersama dengan cikgu Syarul Nadia. Assalamualaikum cikgu. Ya, yeah, salam Apik. Cik? Ya, yeah, cikgu sihat? Sehat, ha, uh, sihat alhamdulillah. Ya, yeah, baiklah. Jadi cikgu, hari uh -huh. tadi saya dah bagi tahu mereka, subjek kita adalah pendidikan seni visual. Betul. Uh -huh. Tapi topik dia apa hari ni? Okey, hari ni kita akan belajar tajuk reka bentuk landscape. Oh, reka uh -uh. bentuk landscape. Ya. Yeah. Okey, saya minat landscape ni. Ah, ha, saya kan? suka susu-susu ni. Ah, tapi suka tak apa. Eh? Okay, Baik, so. kita sama-sama belajar dengan cikgu. Jadi, saya nak tanya dekat dengan cikgu, uh -uh. apa pandangan cikgu tentang uh, subjek pendidikan seni visual ni? Okey, subjek pendidikan seni visual ni merupakan subjek kemahiran uh -huh. yang mana kalau pelajar itu berminat, dia akan melakukan sebaiknya hmm. dan dia akan berjaya dalam bidang itu. Okay. Ah, sebab yang penting seni ni kena minat. Hmm, betul. Ah, bila dia minat dia akan buat dan dia akan dapat. Ah, ah. itu dia. Jadi kalau kita minat kita we do it with our passion mesti semua benda akan jadi. Baiklah. Hmm. Jadi cikgu saya nak ajak cikgu untuk uh, sanitize tangan. Okay. Ah, jadi cikgu boleh pergi ke meja oh, sini. Saya Jom. kena pergi sana ah, ah, sama-sama. Ya. Yeah. Okey, cikgu. Gunakan hand sanitizer. Baik. Okey. Okey, saya pun guna. Yeah. Dan saya nak pesan kepada anda semua, saya nak bagi tahu sebenarnya kita sepanjang program ini berlangsung kita akan gunakan pelitup muka sampailah habis. Jadi sama-sama kita patuhi SOP. Betul tak cikgu? Ya, betul. Baiklah. Jadi tanpa membuang masa sebenarnya tadi cikgu dah bagi pandangan calon eh pandangan uh, cikgu sendiri tentang uh -huh. subjek. Yeah. Afiq nak bawa anda semua untuk sama-sama saksikan pandangan calon sendiri mengenai subjek kita hari ini. Jom kita sama-sama saksikan. Jom. <laughs> Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Amira Hanan binti Muhammad Ali yang bersekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan dan Tahun Negeri Sembilan. Pada pendapat saya, setelah saya belajar untuk seni landscape ini, saya dapat mengetahui inovasi dalam reka bentuk landscape. Selain daripada itu juga, saya dapat mengetahui peranan dan fungsi landscape dan akhir sekali saya dapat memahami pelbagai konsep mereka bentuk landscape. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Noor Aisyah dari SMK Rangkau. Ini 9. Pada pendapat saya tentang tajuk ini, saya lebih mendalami mereka bentuk landscape dalam kehidupan seharian. Selain itu, saya dapat mengetahui konsep landscape seperti Bali, Jepun, Melayu dan sebagainya. Malah saya dapat mempelajari proses untuk menghasilkan mereka bentuk landscape. Hai, selamat sejahtera. Nama saya Tirtana K. Anandan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tahun Negeri Sembilan. Pada pendapat saya, tentang tajuk ini ialah saya dapat memahami latar belakang reka bentuk landscape. Selain itu, saya dapat mengetahui hala tuju program pengajian ditawarkan di kolej, universiti dan peluang kerjaya berkaitan bidang seni landscape. Did TV, KPM. Ya, itu dia pandangan calon mengenai subjek kita, pendidikan seni visual. Ha, Macam-macam pandangan yang dikeluarkan oleh mereka, tapi mesti ramai yang pelajar di rumah sana itu dah tak sabar sebenarnya nak bersama-sama dengan cikgu Nadia kita untuk mempelajari subjek pada hari ini. Jangan risau kerana kita nak berehat terlebih dahulu, cikgu. Ya. Ha, jadi, sebab, sebab sekejap lagi, kita akan perkenalkan ada beberapa pelajar juga yang akan menemani cikgu di studio. Ha, jadi jangan risau, jangan ke mana-mana. Terus setiap bersama dengan kami semuanya dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2021. Jadi Afi nak pesan kepada anda semua mari kita sama-sama membantu usaha menghapuskan wabak COVID-19 ini dengan cara patuhi SOP. Ha kalau anda berada di kawasan awam jangan lupa untuk gunakan pelitup muka hand sanitizer jangan lupa dan apa paling penting jaga jarak okey jangan rapat-rapat baiklah jadi tambah masa kita nak akan memulakan sesi pembelajaran kita bersama dengan cikgu Nadia ha cikgu Nadia pun dah bersedia kat depan smartboard tu tapi kita nak memperkenalkan pelajar dari SMK Rantau Negeri Sembilan. Ha, ah, mana wajah-wajahnya mari kita lihat Ah, ha, sebab mereka yang akan menemani cikgu pada hari ini Ah, ha, jadi cikgu boleh tanya soalan pada mereka. Kemudian kita akan mulakan ulang kaji kita pada hari ini bersama dengan mereka. Itu dia. Assalamualaikum. Selamat petang semua. Buka mic. Waalaikumsalam. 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 Yeah. Okey, okay. <laughs> bermula dengan Nakib. Uh, Abang Fing nak minta memperkenalkan diri seorang demi seorang. Kita mulakan dengan Nakib dulu. Silakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Nakib bin Muhammad Ali. Saya bersekolah di SMK Rantau. Baik. Seterusnya. Fatasha. Fatasha. Nurul Fatasha. Ya. Selamat hmm. sejahtera. Nama saya Nurul Fatasha. Ya? Saya dari SMK Rantau. Baik. Seterusnya. Sebelah Fatasha pula. Sofia. Assalamualaikum. Nama saya Sofia Mita Saya dari SMK Rantau. Okey. Okay. Pergilah, selamat sejahtera semua. Nama saya Manila, anak perempuan tahun dari SNK Kantau. Baik. Thank you. Next, seterusnya. Uh, selamat sejahtera. Nama okay. saya Nur Farahim uh, daripada SNK Rantau. Okey, yang terakhir sekali. Assalamualaikum. Saya Alam Syarah Betty Razali dari SMK Rantau. Okey, terima kasih Alia Farahin Fatasha Sofia Nakib dan juga Mani Megala. Kerana dah memperkenalkan diri anda semua, jadi tak perlu masa. Mari kita sama-sama belajar, boleh eh? Boleh eh? Anda semua bersedia? Sudah. Okey, kalau bersedia nanti tunjuk thumbs up, alright? Okey, mari kita bersama dengan Cikgu Nadia. Silakan Cikgu. Hai, Assalamualaikum semua. Selamat sejahtera, Mani Megala. Apa khabar? Selamat Okey, lama tak jumpa. Okey, sekarang kita hari ini, okey kita akan belajar satu tajuk yang di bab 5 tingkatan 4 iaitu reka bentuk landscape. Okey. KSSM untuk tingkatan 4. Okey. Dalam bidang reka bentuk, okey terbahagi kepada tiga tajuk. Eh, terbahagi kepada tiga tajuk iaitu reka bentuk landscape, reka bentuk hiasan dalaman dan reka bentuk industri. Okey, untuk hari ini kita hanya akan belajar tajuk reka bentuk landscape sahaja. Okey. Okey, sebelum kita teruskan. Okey, cikgu nak tanya Afiq. Ya. Yeah. Afiq, apa yang Afiq faham tentang landscape Afiq? Tentang landscape eh, tentang landscape ni apa yang Afiq faham tentang Gabungan hijau, kalau ada merah-merah sikit, ha, maksudnya bunga latung tumbuh-tumbuhan. Ha, lah. lebih banyak tumbuhan. Okey, jom kita tengok kat sini, Afiq. Eh. Pengenalan reka bentuk landscape ialah, reka bentuk landscape ialah bidang yang berkaitan dengan sains dan seni. seni. Okey, yang mana bidang ini merupakan satu profession yang mengambil kira alam binaan dan alam semula jadi. Ha, di hmm. dekat sini ialah, kalau kita buat sesuatu pembangunan, kita mesti seimbangkan dengan pokok dan tumbuhan. Ya. semula jadi. Ha, barulah uh -huh. kehidupan tu nampak normal. Okey, bidang ini berfungsi sebagai reka bentuk ruang luaran bangunan. Ah ha, kalau dalam bangunan kita panggil reka bentuk hiasan dalaman. Ah uh -huh. ha, untuk reka bentuk landscape dia berada di luar bangunan. bangunan. Ha, okey. Uh. Okay, kita teruskan lagi. Okey, untuk mempelajari tajuk ini, kita kena mengetahui standard kandungan reka bentuk landscape KSSM tingkatan 4. Yang pertama adalah persepsi yang mana pemahaman terhadap prospek kerjaya pereka bentuk landscape. Okey. Yang 5.2 eksplorasi, 5.3 ekspresi dan 5.4 apresiasi. Okey, untuk hari ini kita akan belajar yang ini dahulu. 5.1 iaitu persepsi. Hmm. Ah, ha, yang mana kalau untuk pendidikan seni SPM, uh -huh. okey, ini termasuk dalam kertas satu. Okey, kertas satu iaitu kod 2611 stroke 1 iaitu teori seni. Yang mana dalam format KSSM, okey, masa yang diperuntukkan adalah satu jam yang hmm. mengandungi 40 soalan okey kalau sebelum ni KBSM yeah. masa yang diberi adalah 1 jam 15 minit mm -hmm. mengandungi 50 soalan. Ha, jadinya KSSM ni soalan dia telah dikurangkan menjadi 40 minit dalam masa 1 mm -hmm. jam. Oh. Okey. Kafe okay, nak tanya apa-apa? Tak ada. Okey kita teruskan. Okey okay, kita imbas kembali. Okey kita imbas kembali. Okey kita ingat semula yang kita dah belajar. Okey sebenarnya mm -hmm. benda ni penting. Yeah. Untuk SPM benda ni penting kita kena tahu. Eh. Jenis-jenis landscape. Bila sebut jenis-jenis landscape pelajar, kita kena tahu jenis-jenis landscape terbahagi kepada dua jenis. Yeah. Ah, okey. Afiq pernah dengar tak Afiq yang ni Pernah? Pernah dengar? Pernah. Ah, okey. Yang pertama adalah landscape lembut uh -huh. dan yang kedua adalah landscape Kejur. Apakah dia landscape lembut dan apakah dia landscape kejur? Okey, landscape lembut adalah elemen-elemen seperti pokok, bunga, air, okey? Dan elemen landscape kejur, jenis-jenis landscape kejur adalah elemen-elemen keras ataupun objek bukan hidup seperti kayu, batu dan besi. Okey. Cikgu ada bagi gambar kat sini, cikgu ada bagi gambar di sini. Okey, ini adalah contoh landscape lembut yang mana landscape lembut ni adalah tumbuhan. Okey, kejap dia lari pula. tap je yang dekat kalorin Aha, tu. Ya. Haa, macam tu. Dia ha. lari-lari. Okey, yang mana landscape lembut ni adalah tumbuhan. Hmm. Okey, dan landscape kejur ni adalah benda yang bukan hidup. Macam ni oh. ada kolam. Okey, diperbuat daripada batu. Okey, uh -huh. ada tempayan. Maksudnya apa saja yang bukan hidup, kita namakan dia sebagai landscape kejur. Okey. Jom kita masuk uji minda uji yang minda. pertama. Ah ha, kita kena uji minda Fik. Kalau tak nanti anak murid cikgu tidur. Betul? Ah ha, kita kena serang seli. Ya, yeah, nak eh? takut dia Aha. orang pun terlupa cikgu. Ha takut yeah. terlupa terus. Dia dah cuti lama-lama dia tidur <laughs> banyak Fik. Ha, ah yeah. cikgu tahu. Mari ha, okay. kita uji orang yang dah cuti lama ni. <laughs> Okey sekarang, siapa Baik. nak jawab uji minda yang pertama? Landscape terbahagi kepada dua iaitu apa? Siapa nak jawab? Farahin ke? Okey, siapa nak jawab? Farahin Ah, cikgu, saya nak cuba. Okey, Fatiha. Uh, jawapan dia jawapan dia landscape lembut dan landscape keju. Ah betul tak tu? Landscape lembut, okay. landscape keju. betul. Cikgu bagi seratus markah. <laughs> okay. Mudah dapat markah. <laughs> ah, Okey, dah habis. Okey, jom kita Boleh? sambung lagi. Boleh? Ah, Okey, kita tengok pula. Eh. Apakah dia peranan dan fungsi reka bentuk landscape? Uh -huh. Okey, landscape ni dia ada peranan dan ada fungsinya. Oh. Bukan setakat kita letak pokok tu kat tepi dah. Uh -huh. ha, tidak macam tu eh. Kita yeah. mesti ada ilmu. Okey, yang mana peranan dan fungsi reka bentuk landscape ini terbahagi kepada tiga iaitu estetik, ekonomi dan fizikal. Physical. Ha, apa dia estetik? Estetik ni adalah membentuk ruang yang lebih menarik. Uh -huh. Okey, mencantikkan pemandangan, okey? dan melembutkan persekitaran selain mengelak kebosanan. kebosanan. Okey, sebagai contoh, Lebuh Raya. Yeah. Afiq pernah bawa kereta kan? Betul, Cik. pernah. <laughs> pernah. Okey, okay, okay. Afiq pernah bawa kereta kan? Uh -huh. Okey, kalau kita bawa kereta, highway tu semua batu, betul tak? Yeah. Tapi di Lebuh Raya Teraselatan yang mengalah ke arah Johor, uh -huh. pokok di tengahnya. Betul, ada Mata banyak pokok. Mata kita lebih rehat, betul tak? Betul. Ha, itu maksudnya mengelakkan kebosanan, kebosanan. Ha, sebab kita rasa menarik dengan landscape yang ada dekat situ. Yeah. Okey, selain itu so, uh, peranan adalah dari faktor ekonomi. Ekonomi. Okey, memberi faedah kepada negara dan masyarakat. Masyarakat. Okey, sumber pendapatan kepada pereka landscape. Okey, yang ini okey, kita sekarang banyak taman-taman rekreasi, betul yeah. tak? Betul. Okey, taman rekreasi ni kebanyakannya adalah kawasan-kawasan tasik. Mhm. Mm Kanafik. Yeah. Okey. lah kawasan tasik ini tidak dibangunkan Mm -hmm. Dibiarkan sahaja kawasan tasik ni apa berlaku? Siapa nak datang? Tak ada siapa, tak ada tak siapa mungkin takkan ada pengunjung yang tak datang Tak ada fungsi situ. pun. Betul mm -hmm. tak? Jadinya benda tu membazir. Mm -hmm. Jadinya apabila dia telah dibangunkan, dia telah menjadi satu tarikan pelancong. Yeah. Jadi menyumbang kepada ekonomi. ekonomi. Ah ha, nampak kat situ. Okey. Dan peranan dan fungsi rekabentuk landskap yang berikutnya adalah fizikal. Hmm. Ah ha, okay, fizikal ni macam mana? dia okay, maksudnya ingat sini mengawal hakisan tanah. tanah. Bila kita tanam pokok automatically akar pokok itu mengikat tanah, tanah supaya tak mudah menjadi hakisan. Selain mengawal pencemaran alam dan mengarah pergerakan. Okey, boleh faham tak pelajar cikgu? Boleh cikgu. Nak faham tak nak? Boleh cikgu. Ah bagus Alia. Okey, bagus. Jom kita teruskan lagi boleh? Boleh. Okey. Okay. Eliman dekat bentuk landscape. Elemen yang akan bentuk landscape ni ada empat. Okay. okay. Yang pertama, tumbuhan. Yang kedua, topografi. Yang ketiga, struktur. Dan yang keempat adalah A, air. Okey, Okay. Tumbuhan. Elemen paling penting dalam landscape adalah tumbuhan. Yang mana tumbuhan ni ada pelbagai bentuk. Ada yang pokok besar, ada yang pokok bunga, pokok renek. Okay. Macam-macam saiz, macam-macam warna dan bentuk. Okay. Kemudian topografi. Ha, topografi ni maksudnya apa? Keadaan semula jadi permukaan bumi seperti gunung, bukit, lembah, sungai, tasik dan tataran. Hmm. Okey, kemudian struktur. Okey, struktur diwujudkan bagi memudahkan dan keselesaan pengguna seperti pokok, laluan jalan kaki serta sebagainya. Okey, kan kalau taman rekreasi kan? Ya. Yeah. Biasa kan ada pondok-pondok untuk berehat. Uh -huh. Dia orang dah penat-penat lari boleh duduk berehat kan. Yeah. Ada kerusi, ada bangku. Uh mm -hmm. ah, Itu kita namakan dia sebagai struktur lah. Struktur. Yes, oh. okey. Laluan pejalan kaki itu, trek lalian itu pun kita panggil Maksudnya dia sebagai struktur. Maksudnya kalau ada yang tempat-tempat kerusi kat taman tu itu pun digunakan yeah. sebagai struktur. Ya, Pondok kan biasanya hmm. wakaf kan. Ha, ah, itu mm. semua kategorinya struktur. Okey. Okey. Kemudian kita tengok pula air. Air merupakan mm -hmm. elemen statik yang berfungsi memberi kesan nyaman dan ketenangan. Ah ha, hmm. macam biasa orang buat kan. Sekarang ni dekat rumah pun orang letak kolam. Betul, Betul tak? Betul tak? Dekat rumah pun orang buat macam waterfall. Ah ha, kenapa? Hmm. Ah ha, sebab air itu tadi memberi suasana nyaman. Bunyi air itu tadi menenangkan. Yeah. Ha okey jadinya kita kena faham elemen bentuk ini ada eh, empat. empat. Yang pertama apa? Tumbuhan, Tumbuhan topografi, topografi, struktur dan air. air. Okey. Teruskan lagi boleh? Boleh. Ah, ha, okay, uji siapa? Uji minda. Uji minda dua. Baik. Right. Apakah elemen yang merujuk kepada tanah pamah, gunung ganang, bukit bukau, sungai, lembah, air terjun dan tasik? Ah, tadi baru ke cikgu terangkan. Baru kena. kita, baru ah, kita Siapa nak ni. jawab angkat tangan? Okay, siapa nak cuba? Siapa? Saya, saya. Siapa? Saya Sofia. Sofia. Okey, Sofia. Okey. Apa dia jawapan Sofia? Ah, ha, jawapan dia tu topografi. Sik. Topografi. Okey, pandai. Betul. Betul. Okey. Tanya Sofia. Okay, mak mak maksudnya dia fokuslah cikgu kan? Ah, maksudnya fokus fokuslah Ah, dia, dia fokus kelas kita ah, hari ni. kan? Sebab tu cikgu buat dalam bentuk pertembindah. Mhm. Mm ah, kita keluarkan supaya dia faham. Okey, next. Konsep reka bentuk landscape. Okey, apakah dia konsep reka bentuk landscape? Ah, kita dah belajar juga kan? Mm -hmm. Ada konsep Melayu. Konsep Inggeris, Jepun, Bali dan Islam. Okey, kita next terus. Konsep landscape Islam. Ah, apa kata konsep landscape Islam ni? Okey, ni gambar contoh. Okey. Berasal daripada negara Arab. Okey, idea landscape ini berasal daripada kepercayaan Islam mengenai impian taman syurga. Ha, uh -huh. ah, okay. Mempunyai tiga fungsi iaitu praktikal, agama dan nilai estetika okay. Ini adalah contoh Baik. konsep landscape Islam. Okey, jom kita next. Konsep landscape Melayu. Ah, ha, mm -hmm. konsep landscape Melayu pula macam rumah-rumah kita kat kampung-kampung mm -hmm. Tuan, kan apa ni? Tak tahu. cikgu dah lama tak balik kampung. Iyalah insya-Allah. Gu pun lah. <coughs> <Gupan> lah. <coughs> dah, kita lupa dah. Lama dah tak balik kampung kan? Ah mm. okey, inilah. Okey, ni in namanya konsep landscape Melayu yang Baik. mana dekat kampung-kampung eh biasanya menitikkan hubungan antara manusia dengan persekitaran. Kerana okay. Masyarakat Melayu sangat mencintai alam semula jadi. Ah, hmm. selain itu mempunyai halaman yang luas. Halaman yang luas untuk disesuaikan dengan pelbagai aktiviti masyarakat dan keluarga. Oh. Ah, macam orang kahwin, kenduri yeah. kendara, hmm -hmm. sambutan hari raya jadinya kat lamanlah kita berkumpul. Betul? Ah, ini adalah konsep landscape Melayu. Melayu. Okey, kita teruskan lagi konsep landscape bali bila mm -hmm. kita sebut landscape bali negara mana ni Indonesia. Dekat mana ni dekat negeri mana dekat Neg negara mana oh, negara bali. mana ha bali ha, ha. ha. indonesia ah, betul okey oh. merupakan taman tropika yang merujuk pulau bali di indonesia ya yeah. ah sebab tu kita namakan dia sebagai konsep landscape bali mm hmm ah yang mana penggunaan barangan tradisional seperti patung aha kat sini kita nampak ni patung oh nampak okay. patung je ni landscape bali ni Ah ha, sebab kalau Bali ini memang ada identiti dia. Ah ha, okey. keunikan flora dan fauna. Ah ha, okay. Next, kita teruskan lagi boleh? Boleh. Okey, konsep landscape inggris. Okey, yang mana konsep ini terhasil di England pada awal abad ke-18. Dalam konsep ini biasanya terdapat halaman berumput, pokok, binaan pagar klasik, jambatan dan seni bina yang menarik. Semua cikgu dah titik di sini eh. Okey dan lagi satu konsep landscape Jepun yang last okey sebuah taman gaya tradisional Jepun jenis taman kering atau taman batu salah satu tarikan taman Jepun adalah apa ni bonsai bonsai ah yeah. okay nampak kat sini Okay kalau konsep landscape Jepun ni okay ni pokok bonsai mm -hmm. Ah, ni pokok bonsai Okay, ah ni pokok bonsai ah jadinya ini semua adalah identiti kepada Konsep landscape, Jepun. Jepun. Okey, sebenarnya um, Afiq, landscape ni dia ada banyak, uh -huh. ada banyak konsep. Okey, yang ini yang lima saja yang cikgu ketengahkan. Baik. Ah, ha, okey. Landscape ini berbeza mengikut negara, uh -huh. kerana faktor budaya dia. Uh -huh. Ah, ha, okey. Uji minda. Okey, kita uji minda lagi. Okey, konsep ini banyak menitik beratkan hubungan antara manusia dengan persekitaran. Kenyataan di atas merujuk kepada apa? Okey, siapa yang jawab? Okey, siapa nak jawab? Afi jawab. ha? Huh? kanan. <laughs> siapa? Cepat, cepat. Jangan lupa buka mic. Okey, okay, mana Mani Megala. Mana Megala ke? Ha. Okey, okay, apa silakan. jawapan dia? Konsep landscape Melayu. Okey, betul ke? Ah, betul. betul. Tanya Mani Megala. Okey, cikgu skiplah satu soalan. Boleh. Eh? Okey, Apakah konsep landscape seperti gambar di atas? Siapa nak cuba? Ah siapa yang cuba ni? Senang sangat ni. Afiq nak cuba ke, Tak adalah. Ha kita bagi peluang pelajar. Okey Alia, Alia, okey Alia. Konsep landscape Jepun. Okey, konsep yeah. landscape Jepun. Okey, terbaiklah Alia. Okey. Soalan okay, tanya. Kita okay, sekarang lah. kita masuk yang ini. Mm -hmm. Simbol reka bentuk landscape. Okey, simbol reka bentuk landscape ni sangat berfungsi, sangat diperlukan untuk mm -hmm. kita melukis pelan landscape macam kat depan ni. Ah, ha, oh, nampak okay. tak yang cikgu bawa ni depan ha? ni? Mm -hmm. Ada pelan landscape, ada lukisan apa? Ada lakaran perspektif. Ada lakaran perspektif. Betul tak? Ah, yeah. ha, yang cikgu bawa ni. Okey. Jadinya simbol-simbol ini kita mm -hmm. akan gunakan semasa kita melukis pelan. Oh. Yang mana? Ada simbol pokok, ada simbol pokok palma, ada simbol rumput, ada simbol lantai dan dinding ada simbol pokok renik. Uh -huh. Ha yang mana simbol-simbol ni tadi kita gunakan semasa kita melukis pelan. Oh. Ah ha, cuba kita tengok dekat uh, hasil yang cikgu bawa ni. Ah uh -huh. ha, boleh nampak kan? Okey, sekarang uji minda enam. Okey. Ah ha, seronok eh, seronok eh. <laughs> ha siapa <laughs> nak <laughs> jawab ni? Apakah simbol landscape di atas? Okey, siapa? Eh, eh, hero. Eh, nak eh, jawab. Ah, hero siapa, nak siapa nak jawab. jawab? siapa eh, Silakan, jawab. Nakib. Nakib, eh? Mm -mm. Nakib. Oh, okey, Nakib. Ha. Ha. Jawapannya adalah eh pokok. eh pokok. Senang sangat kot soalan ni. <laughs> <laughs> okey, dia adalah simbol. Pokok. Okey, okay, betul Nakib. Batal Bagus. Ha. Ah. Okey, sekarang uh -huh. okey, kita berbalik kepada... Uh, contoh bahan yang cikgu bawa hari ini. Uh -huh. Okey, ya ah okay. yang kita ada lukisan pelan. Uh -huh. Okey, uh, waktu kita nak menghasilkan sesuatu lanskap, uh -huh. okey kita kena hasilkan dulu lukisan pelan. Oh. Supaya baik. kita tahu okey uh -huh. daripada ruang tapak yang kita ada, uh -huh. dekat mana kita nak letak pokok. Kat oh. mana kita nak letak laluan jalan kaki, kat uh -huh. mana kita nak letak kolam dan sebagainya. Okey. Uh, daripada pelan ni tadi, okey daripada pelan ni tadi kita akan pergi kepada lukisan perspektif. Lakaran perspektif. perspektif. Okey, lakaran perspektif ni kita gambarkan secara 3D. Okey, mempunyai dua titik lenyap. Maksudnya daripada pelan tu tadi, uh -huh. kita jadikan dia sebagai lukisan 3D. Oh. barulah kita hasilkan mock-up. Uh -huh. yang depan tu adalah model, eh? Ah baru kita hasilkan mock-up ataupun model eh. Uh ah -huh. itu adalah model landscape untuk menjelaskan lagi macam mana idea kita tentang sesuatu landscape itu. Okay. Ah, yang paling penting kita ketahui luar besar tanah kita besar mana. Uh -huh. Ah, jadinya daripada kelebaran yang kita ada tu barulah kita boleh set up nak pokok apa, hmm. nak tanam uh, bunga apa, uh -huh. nak letak pokok renek apa. Uh -huh. Okey, nak letak laluan pejalan kaki. Okey, material ni macam mana, warnanya macam mana, konsepnya macam mana. Yeah. Ah, tu pentingnya lukisan pelan. Lukisan pelan. Mm -hmm. Maksudnya pelan pun ada uh, step by step macam ya, gue, eh. Yeah. Buat pelan dulu, lakaran, kemudian yeah. baru buat. Baru kita tahu macam mana bentuk landscape yang kita nak hasilkan. Ah. Kalau kita beli je pokok, bahasa kita pakai tanam. Mm -hmm. Ha, bersepah. Ya yeah, kan? ha, Kita beli pokok, beli ha. tak dalam pasu susun je. Ha. Kita tak ada plan. So dia tak nampak something yang beli pokok bonsai tak dapat jadi landscape Jepun macam mana <laughs> oh, Macamnya beli landscape. Juga. Beli pokok bonsai banyak sampai 10 pokok kan. Ha, ha tapi tak jadi pun tak landscape Tak jadi boleh Jepun pun je. pun. Ha. Macam ha. Tu. Ha. Baiklah jadi cikgu kita dah uji minda, kita dah <laughs> belajar, kemudian kita dah fahamkan <laughs> plan <laughs> tapi kita tak habis lagi di sini cikgu. Yeah. Kita nak berehat terlebih dahulu jadi boleh Take a five break kejap. Kemudian kita akan sambung lagi selepas ini. Jadi jangan ke mana-mana. Terus setia bersama dengan kami dalam Road to Success SPM 2021. Didek TV KPM Didik TV KPM Ya, kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2021. Jadi, jangan lupa untuk patuhi SOP, gunakan pelitup muka, kemudian jaga kebersihan, hand sanitizer jangan lupa dan apa paling penting, jaga jarak anda dengan individu yang lain sekurang-kurangnya satu meter. Dan baiklah, jadi kita masih lagi bersama dengan Cikgu Nadia untuk subjek kita hari ini iaitu pendidikan seni visual. Dan topik kita iaitu reka bentuk landscape tingkatan dan tak pun buang masa, mari kita bersama dengan Cikgu Nadia. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Afiq. Okey, kita sambung lagi boleh? Boleh. Okey, pelajar Cikgu kat belakang. boleh ke? Pelajar semua okey? Okey, Mani Migala. Okey, Mani Migala. Okey. Okey, okay. Fatasha okey. Okey, Sofia okey okay, yeah. Sofia. Nakib, Nakib mengantuk. Okay. Nakib. nakib. Oh, nakib. Okey, okey, okey. Okey, okey, <laughs> Suka kacau Nakib <laughs> eh. Dia satu je hirup. kan <laughs> itu ya. Yeah, ya, satu je kumbang yang ada. Okey, jom kita sambung lagi ciri-ciri reka bentuk landscape. Baik. Okey, ciri-ciri pereka eh, pereka. Pereka ni maksudnya orang yang mereka. Hmm. Okey, ciri-ciri pereka bentuk landscape. Yang pertama, kepahaman dalam bidang matematik, sains, fizik, sejarah dan kesenian. Hmm. Ah ha, maksudnya orang kalau misalnya pelajar cikgu ni nak yeah. ambil bidang landscape dia kena ada kemahiran dalam ni. Oh. Okay. Ha, ah dia mesti skor dalam ni. Okey, kemudian kemampuan dalam pengurusan dan pengaturan. Okey kebolehan menyelesaikan masalah, mm -hmm. kreatif dan imajinatif. Ah ha, kreatif dan ima imajinatif ni maksudnya macam kita buat pelan tadi lah. Uh mm -hmm. ha, Dia tahu dah oh nak letak nak susun kat mana, nak letak mm -hmm. kolam kat mana itu maksudnya. Yeah. Eh. Okey, boleh menganalisis secara logik dan daya perhatian yang tajam. Ah ha, maksudnya dia sensitif dengan apa yang dia nak hasilkan. Mm. Okey, kita teruskan lagi. Alamak, terus uji minda ya. Ui, cepat ha, Uji Lanya minda tu tujuh. Okey, baik. Nah, ha, cikgu takut dia orang lupa. Hmm. Ha, jadi kita dah ajar terus tanya. Okey. Ha, okay. Sekarang, okey, seorang pereka bentuk landscape perlu bijak menggunakan gabungan kepakaran tertentu. Apakah kepakaran tersebut? Ha, siapa ha. nak jawab ni? Bagus sekejap cakap tadi kan, ya, Afir, Betul. kan? Dua je jawapan dia tu. Ha, dua je. Okey, siapa, okay, siapa, siapa nak cuba? cepat? Siapa yang belum cuba? Uh, lagi? saya nak cuba Siapa? Oh, Okey, siapa nama? Farahin ya. Okey, Farahin. Farahin. Okey. Apa jawapannya Farahin? Uh, seni dan sains. Dua dan tiga. Okey, seni dan sains. Dua dan tiga. C ya? C. Si. Betul, betul, lah. Je. Pandai Farahin. Hebatlah. Okey, terbaik. Okey, next. Kita teruskan lagi. Terima kasih Farahin. Okey, prospek dan hala tuju. Pereka bentuk landscape. Okey kita ketahu kat mana prospek dan hala tuju. Mm -hmm. Kita belajar kerana kita belajar tajuk landscape tapi kita tak tahu habis belajar kita nak pergi mana dalam tajuk ni. Ah, betul. Apa hala tuju kita? Ya. Ah, adakah habis setakat di kertas peperiksaan? Tidak. Mm -hmm. Sebenarnya bidang landscape ini dia mempunyai prospek dan hala tuju tersendiri. Mm -hmm. Ah, eh. Yang pertama bertanggungjawab mengubah suai persekitaran, mengambil kira unsur semula jadi dan buatan manusia gabung unsur seni dan sains menghasilkan landscape yang kreatif inovatif dan efektif okey kepakaran artistik scientific okey dan kemahiran teknikal berkaitan landscape uh -huh. kemudian mahir aplikasi reka bentuk kemahiran komputer perancangan ekologi kajian persekitaran dan tempat sejarah dan diperlukan di sektor swasta dan kerajaan, kerajaan. ah okey Baik. Macam yang cikgu bawa tadi kan Afiq. Uh -huh. okay yang depan ni cikgu lukis manual pakai manual betul? Oh okay. Tetapi kalau sekarang dah guna komputer dah. Oh. Sekarang dah canggih. Sekarang lebih hebat ha, Ah sekarang lebih advance dia ada aplikasi perisian dia yeah. ha, yang lebih advance untuk hasilkan uh -huh. desain-desain dia. Hmm. Ah ha, okay? okay, sekarang kita teruskan lagi. Ah ha, tadi okay tadi kat sini diperlukan di sektor swasta, swasta dan, dan kerajaan. kerajaan. Okey. Jom kita tengok. kat Mana kita boleh dapat bidang ni tadi uh -huh. kerjaya dalam bidang ni tadi? Yeah. Okey, peluang kerjaya sektor awam dan swasta. Yang pertama jabatan landscape negara, negara. jabatan perancangan bandar dan desa. Okey, jabatan alam sekitar, jabatan perhutanan, jabatan saliran dan pengairan, uh -huh. pihak berkuasa tempatan, firma Arkitek dan perancangan bandar. Okey, firma perunding seni benda landscape. Uh -huh kontraktor landscape dan seni taman dan antara lastnya ialah institusi pengajian, pengajian tinggi. Ha bila kita sebut institusi pengajian tinggi eh uh -huh. dah lah. Ha? Okey tak apa kita berhenti sampai situ dulu kita Baik. jawab soalan. Ah mana Kita cuma ambil? jawab soalan dulu. Ah ha, kita jawab soalan dulu okay. kan dia lupa. Ha Yalah ha. Iyalah tu. Okey. Soalannya. Uji minda kelapan. Okey, kimat pereka bentuk landscape diperlukan oleh sektor awam dan swasta. Okey, manakah antara sektor berikut merupakan memang eh, memerlukan himat pereka bentuk landscape? Ah, siapa nak jawab soalan ni? Okay, siapa nak jawab? Saya cuba, Sofia. Okey, Sofia. Ah, uh, jawapan dia Jabatan Perhutanan dengan Jabatan Perancangan Bandar dan Desa. Hmm. Satu dengan empat. Satu dengan empat. Okay, kita tengok jawapan dia betul tak? B. Eh, betul semua betul. ada orang yang fik. Eh, lain macam lagi Pandai dia, eh. nak ya, murid cikgu. Oh, ya. oh Alhamdulillah. Jadi, <laughs> confirm <laughs> <laughs> A lah. Pun oh, dia kat sini. Okay. Jangan lah, kan? risau lah. <laughs> jawapan dia betul. Betul. Okey, kita teruskan lagi. Okey, tadi dia kata... Uh, program pengajian reka bentuk landscape. landscape. Ah, tadi kan last kali mm -hmm. kan? Okey disediakan oleh institusi pengajian tinggi awam dan swasta uh -huh. menyediakan pengetahuan dan pendedahan secara teori serta amali dan mampu memenuhi keperluan tenaga kerja mahir yang terlatih okey yang ini kita ketahu tau okey kita dah habis SPM dekat sekolah ya yeah, cikgu kan uh -huh. dah habis SPM dekat sekolah lepas tu kita nak buat apa nak sambung belajar betul uh -huh. tak yeah. okey nak sambung belajar kita nak ambil bidang landscape okey kita kena tahu kat mana ada ditawarkan program-program pengajian dalam bidang landscape. Hmm. Okey, kat sini cikgu dah nyatakan antaranya okey di institusi pengajian tinggi awam IPTA hmm. dan institusi pengajian tinggi Swasta, (IPTS). Okey, kalau kita tengok di sini antara IPTA yang menawarkan program mereka bentuk landskap adalah Universiti Teknologi Malaysia, Universiti Putra Malaysia, Putera Malaysia Universiti Teknologi Malaysia, College Agro Science Malaysia, Politeknik Ungku Omar. Okey, ni antara institusi pengajian tinggi awam eh, IPTA. Okey, boleh juga kalau kita nak tengok di IPTS swasta eh. Swasta contohnya kat mana? Taylor's University. Okey, dan Lim Kok Wing University of Creative Technology. Okey, ha? ni antara universiti yang kita boleh lanjutkan pelajaran dalam bidang landscape. Ha, nampak Baik. tak peluang banyak sebenarnya. Ya, Tapi banyak pelajar je. kalau kita tak terangkan, dia tak tahu. Betul. Ha, sebab itu hmm. kita perlu terangkan supaya pelajar faham. Oh, kalau kita belajar landscape, kita boleh sambung masuk universiti. Ha, kita hmm. boleh apa, ha, baru budak ya. faham. Hmm. Ah, ha, kalau tak kata oh belajar landscape jadi tukang kebun. Oh salah. Ah yeah. ha, betul tak? Ah ha, sebenarnya dia profesional. tahu benda ni. Ya, yeah, eh. sebenarnya ni adalah kerja yang memerlukan kreativiti ha, anda. Se sebenarnya benda ni hebat. Yeah. Kejadian ni hebat. Ha, ah tapi ramai hebat. yang tak tahu, betul, betul tak? Betul. Okey, jom kita tengok pula prospek dan peluang kerjaya. Okey, apa dia prospek dan peluang kerjaya dalam hmm. bentuk landscape? Yang pertama, arkitek landscape. Okey, arkitek adalah okey, yang pertama eh wajib lulus peperiksaan institusi arkitek landscape Malaysia. Mm -hmm. Okey. Tugasnya adalah perancang, pereka bentuk, pelaksana dan pengurus projek. Okey, menghasilkan rekaan artistik dan kejuruteraan struktur. Okey, arkitek ni lebih kepada kejuruteraan, teknikal. Okay. Okay. Mm -hmm. Lukisan teknikal. Okey, enam bidang tugasan iaitu perancangan pelan induk, kajian pelan tempatan dan struktur, kajian keberkesanan alam sekitar, dan projek projek landscape spesifik. Ah, ha, okey, ini. Tersambung lagi. Ha, yang ke yang berikutnya, yang kedua. Pereka bentuk landscape. Ah, ha, tadi arkitek kan? Yep. Ah, ha, yang ini pereka. Ada oh. nampak sama tapi lain. Tapi Ah, ha, Lain. Hmm. Okey, berlatar belakangkan bidang harti hiasan dan landscape. Mm -hmm. Okey, yang mana kena pasti keperluan pelanggan seperti bajet, konsep dan tempoh yang diberikan. Okey biasa ni kalau macam kita beli rumah, kita ada laman, kita nak Betul. buat mini landscape. Ah kita akan panggil lah pereka bentuk landscape ni. Ah hmm. kita bincang dengan dia bajet berapa, yeah. konsep apa nak buat konsep. Oh macam tadi, hmm. Afiq kata konsep apa? Nak buat konsep, konsep Jepun. Konsep Jepun. Sebab pokok bonsai dah beli 20 batang ha, ni tapi tak jadi-jadi kan, tapi tak jadi konsep Jepun dia. <laughs> jadi kita perlukan pereka bentuk Landscape. Landscape. Okay, menyediakan pelan susu atur dan pelan hiasan menentukan ciri-ciri binaan serta bahan. Yeah. Okay, Menyelaras reka bentuk struktur mekanik dan elektrik serta memenuhi undang-undang pihak berkuasa tempatan mm -hmm. dan last kali memastikan binaan yang dibuat mengikut spesifikasi. spesifikasi. Ha, tak boleh kita buat binaan agak-agak sebulan guntur. Habis. Yeah. Ha? Tak berjaya lah <tuk> tu. Betul. Lah. Ha, okay. Next. Ha. Peluang kerjaya yang ketiga. Bidang kerjaya ketiga adalah... Kontraktor Landscape. Okey, mengetahui prinsip asas mereka bentuk. Okey. Berpengalaman dan mengetahui selok-belok pembinaan Landscape. Okey. Dan menyediakan tenaga kerja dalam bina Landscape. Seperti apa? Arkitek maksudnya. Dia adalah kontraktor. Jadi mm -hmm. sebagai seorang kontraktor, dia kena sediakanlah staf bawah dia. Ah. Antara arkiteknya. Okey. Untuk merancang sesuatu Landscape. Mm. Okey. Peluang kerja yang keempat. Usahawan Landscape atau nursery. Okey, apa maksud nursery? Bukan tempat hantar baby. Oh, bukan, bukan tempat <laughs> bukan baby tahu. Tu bukan eh. Eh, oh. bukan ni nursery lain. Nursery lain. Ha, okay. nursery lah. tempat... <laughs> gurau je. <cikgu>, gurau. <laughs> ya, gurau, gurau, ha, gurau. Okey. okay, okay nursery ialah tempat anak benih pokok uh -huh. disemai sebelum ditanam di tempat kekal. Ha, okey. Okey, nursery runcit dan borong ialah tempat menghasil, menyemai dan memasarkan bahan tanaman hiasan. hiasan. Okey, nursery landscape akan memberi benih dari membeli benih dari nursery runcit dan borong untuk dipasarkan. Okey. Ini lah, Okey, mm -hmm. boleh baca sendiri kan? Baik. Penat cikgu baca dahlah, ya. kemas. Betul? Huh, sesak nafas cikgu. Oh, <laughs> Baik. Okey, kita teruskan lagi. Peluang kerja yang kelima mm -hmm. iaitu pensyarah. Oh. Okey, kalau di universiti pensyarah, kalau di sekolah adalah cikgu. Mm -hmm. Tetapi kalau bidang landscape ni Cikgu pun ada juga aliran kemahiran. Mm -hmm. Ha kalau aliran kemahiran ada untuk okay. jadi cikgu bahagian landscape. Okey. Nombor satu. Pensyarah. Okey apa kejayaan dia ni? Okey mengajar pelajar di college dan institusi pengajian tinggi awam atau swasta. Mm -hmm. Melakukan penyelidikan ilmiah dan pengumpulan data untuk mendapatkan idea yang inovatif mengikut keperluan semasa. Ha, maksudnya pensyarah ni dia lebih kepada buat penyelidikan. Okay. Selain mengajar dia kena buat penyelidikan. Mm -hmm. Okey, menerbitkan bahan-bahan ilmiah seperti jurnal, artikel dan hasil penyelidikan untuk dikongsi. Maksudnya hasil kajian yang pensyarah ni hasilkan mm -hmm. dia terbitkan dan dia share hasil kajian dia supaya orang lain tahu oh sebenarnya ada benda baru yang yang dikaji. Dede TV KPM Dede TV KPM Ah uh oh Uji minda Uji minda lagi Uji Baik. minda ke-9 okey Siapa nak jawab? Boleh. Antara kejayaan berikut yang manakah bertanggungjawab, bertanggungjawab menghasilkan rekaan, rekaan artistik dan kejuruteraan struktur. struktur? Ha, siapa? Siapa yang jawab ni? Siapa nak cuba jawab? Saya, Okey, mana okay. Megala? Mana Megala? Okay. Arkitek landscape. Betul ke arkitek? Jawapan Mani Megala B, arkitek landscape. Ah. Ha. Afiq, betul ke Afiq? Saya rasa... Cikgu tak nak bagi jawapan lagi. Cikgu, cikgu, tak nak bagi jawapan lagi. Ah, cikgu tak nak bagi jawapan lagi. Cikgu nak tanya Afiq dulu. Bagaimana penjawab menghasilkan rekaan artistik dan kejuruteraan struktur? Ha ah, -ha. Arkitek landscape. Saya rasa... Hmm, confuse juga antara kontraktor landscape tu. Ah, hmm. Yang mana? Ah, Saya ah, rasa betul okay, lah cikgu. cikgu. Cikgu bagi keyword. Kita bagi keyword. Kejuruteraan struktur. Ha ah, -ha. Betul Kita landscape. Ah, pandailah Afiq. Okey. Okay, thank you. Betul. betul. Mani Megala pun betul. Mani Megala dia confident je. Saya saja confuse kan dia. Saja je Afiq ni. Okay, next. Kita teruskan lagi. Uji Minda 10. 10. Ah banyak pula eh soalan okay, tak apa, cikgu, sini. saya bacakan. Okay. Melakukan penyelidikan penyelidikan ilmiah dan pengumpulan data untuk mendapatkan idea yang inovatif mengikut keperluan semasa. Uh -uh. Ah, yang manakah merujuk kepada bidang kerjaya di atas? Ha, ha Siapa nak cuba jawab? Siapa nak jawab? Uh, nakib, nakib. Jangan buat malu, Kip. Jawab sikit. Jawab. Nakib. Ashki, jawab. nakib. Eh, bukan nakib tu. Bukan nakib. Siapa, Siapa nak, nak jawab? cuba jawab? Okey, Fatasha. Okey, silakan Fatasha. Ah, apa Fatasha? Jawapan dia C, pensyarah. C, pensyarah. Okey. Oh, kita boleh cakap tadi cikgu. Ha? Kita baru je cakap. Kita baru je cakap yeah. tadi. Kalau tak boleh jawab memang melampau, <laughs> tahu tak? Okey, jadinya ya yeah, jawapan dia adalah penjara. Okey, kita teruskan lagi uji minda ke 11. 11. Apakah yang dimaksudkan dengan nursery atau tapak semayan? Ah, ha, tadi kita dah cakap tadi. Bukan nursery cakap baby tu kan Eh, jago. bukan, bukan. Okey, <laughs> saya sangat confused ni. Okey, siapa nak cuba jawab? So, uh, yeah. Okey, oh, Alia. Alia. Tempat untuk menyemai benih tanaman sebelum ditanam di tempat berkekal atau dipasarkan. B. B. Betul. Betul. Okey, tanya tepuk tangan. Tepuk tangan. Ya. Yeah. Ah, tanya. Maksudnya okay. mereka betul-betul faham. Maksudnya ah, faham dia apa yang kita belajar hari ini. Kan, Hafiq? Yeah. Ya? Okey, jom. Kita teruskan. Okey. Inovasi reka bentuk landscape. landscape. Okey, tadi kita dah belajar macam-macam. Yeah. Okey, daripada macam mana cara nak buat, macam mana cara nak rancang, mm -hmm. apa peluang kerjaya, okey, apa peluang untuk lanjutkan pelajaran. Okey, sekarang kita masuk inovasi reka, reka bentuk, bentuk landscape. landscape. Okey. Apa maksud inovasi? Inovasi, pemodenan. Hmm, selain tu? Hmm, siapa nak cuba? Annie Megala? Ah, ha, okay, inovasi ni maksudnya pembaharuan, pembaharuan, ataupun uh, ialah, apa, sesuatu yang baru tentang mm -hmm. reka bentuk landscape. Okay, pelbagai usaha telah dilakukan untuk mematabatkan bidang seni landscape dan memberi kesedaran kepada masyarakat tentang kepentingan, landscape, landscape, dalam kehidupan. Ha, jadinya antara inovasi yang ada ialah yang pertama, dasar landscape negara. Okey, digubal untuk melindungi sumber landscape sebagai warisan dan mengekalkan keindahan. Ya. Yep. Ah, okey. Yang kedua, aspirasi Malaysia negara taman terindah iaitu usaha menghijaukan negara dan memastikan landscape negara dalam keadaan terbaik. Ah, itu yang macam tadi cik cakap Fik. Mm -hmm. Kalau kita dekat Kuala Lumpur banyak sangat pembangunan, kan? Bina yeah. bangunan banyak tinggi-tinggi. Jadinya mesti dibalanskan dengan landscape dengan tumbuhan. Mm -hmm. Okey. Jadinya kita tengok pula yang ketiga. Inovasi yang ketiga adalah Hari Landscape Negara dianjurkan oleh pihak kerajaan dan swasta melalui pelbagai aktiviti pameran, pertandingan serta kempen. Okey, contohnya pertandingan mencipta landscape. Yeah. Okey, pertandingan mencipta model, mm -hmm. model landscape, okey, yeah. pertandingan mencipta pelan landscape. Uh, semua inilah menjadikan dia termasuk dalam inovasi reka bentuk landscape. landscape. Ah, maksudnya oh, macam tu. Faham. Ah, okey. dengan yang ada ni kita boleh faham. Oh, maksudnya a uh, pelbagai usaha telah kerajaan lakukan uh -huh. untuk memelihara landscape di negara kita. kita. Hmm. Uh -huh. Okey. Okey. Okay. Okay, Afiq ada lagi nak tambah apa-apa tak? -apa, Mungkin. Hmm. Um, so tak ada apa lagi, cikgu? Tak <laughs> ada. Tak ada apa lagi. <laughs> <ada apa> lagi. <laughs> <laughs> okey saja. Okey. Tereng. Okey. Ini dia uji, uji minda, minda lagi. Uji ke-12. Okey. Okay. okay. Mm -mm. Apakah matlamat penggubalan dasar landscape negara? Mm -mm. Ah, siapa nak jawab ah, ni? Siapa nak cuba jawab? Saya nak cuba. Ah, nak kip, nak ah. cuba. Comel lah nak ni. Ah, nak kit. Okay, Saya rasa jawapan dia C iaitu melindungi sumber landscape sebagai as, aset warisan dan mengekalkan keindahan negara untuk generasi kini dan akan datang. Ah, hmm. betul tak ni? Okay, boleh terima ataupun boleh terima tidak tak? Apakah ada? matlamat penggubalan dasar landscape negara. negara? Kita reverse lah kejap. Ah, ni dasar landscape negara. Cikgu tak nak bagi jawapan lagi. Kita okay. baca sekali lagi. Boleh. Dasar landscape negara digubal untuk Melindungi, melindungi, sumber ini. landscape sebagai warisan dan mengekalkan keindahan. keindahan. Betul tak jawapan dia? Betul ke? C tadi, si, tadi kan? C. Si. Ya. Yeah. Okey, betul. betul. topokkan untuk Tanya Nakib. Nakib. Okey. Sekarang kita masuk yang berikutnya. Info kreatif. kreatif. Info kreatif. Apakah dia ni? Info kreatif ni adalah sesuatu yang tentang landscape lah. Kita cerita landscape kan hari ni kan? betul. Okey. Ni kita tengok ni. Okey, ni kawasan perumahan Taufik. Kan oh. kita kalau kat sini kan banyak apartment. Ya. Yeah. Apartment tak ada tanah kat bawah kan. Jadinya mm -hmm. masih boleh masih boleh kita menanam pokok. Oh. Ah, ini caranya. Ah ini kita namakan sebagai info kreatif yang mana Landscape herba atau sayur-sayuran boleh diusahakan di kawasan perumahan. Ah eh, landscape ini dapat mengindahkan kawasan di samping menjana pendapatan, mengurangkan kos sara hidup dan untuk kesihatan. kesihatan. Maksudnya kat sini kita boleh tanam sendiri sayur-sayur kita. Ya, yeah, ha, kan? Betul. Kalau kita tanam contohnya serai, mm -hmm. daun bawang yang simple-simple kan. Takkan mm -hmm. itu pun kita nak pergi beli. Betul. Ha, jadi walaupun cekor kita duduk ke, apartment. cili ke. Ha, ha, cili padi yeah. ke kan. Daun kunyit. Yang senang-senang. Yeah, yang senang-senang. Ha, kan dah senang nak masak, ambil je. Betul. Ha, kan? okay, itu maksudnya info kreatif. ya. Eh? Okay, selain itu, pembinaan reka bentuk landscape dengan menggunakan bahan-bahan terpakai. Mm -hmm. ha, dalam ni nampak kan. Eh? Dapat menjimatkan kos mengurangkan isu pencemaran dan boleh menonjolkan daya kreativiti serta inovasi. Mm -hmm. Okey, hampir setiap hari kita guna bahan plastik betul tak? Ya. Yeah. Okey, tapi kalau kita menggunakan kreativiti kita, kita boleh gunakan botol-botol plastik ni tadi. Mm -hmm. Okey, jadikan dia sebagai tempat menanam pokok. Mm -hmm. ha, kalau kita tengok kat sini kan betapa kreatifnya pemilik ni. Dia letak tanah, dia tanam pokok. Yeah. Okey, dia letakkan di dinding. Ha, dapat dah satu kebun. Wow. Ha, tapi jimat ruang betul tak? Ah ha, dia tak menggunakan tanah yang banyak kawasan yang besar yeah. yang besar. Kawasan pokok tu saja yang memerlukan tanah dia. Ah ha, dia getak di kawasan dinding. Ah <laughs> ha, nampak tak maksud so, ini dia, so, dia, dia tak memerlukan kawasan yang maksudnya tanah yang lebar. Ah yeah. ha, nampak itu maksudnya info kreatif. Ah, Kak Afiq tanam pokok tak Afiq? Tanam belakang rumah. Ah, ha, tanam apa? Pokok durian Belanda, Wah. pokok mangga, pokok pisang, tadi bau tumbang. Sebab <laughs> Tom... kena angin kan? Ha, jadi dah tumbang dah pokok pisang saya. Cik. Oh, okey. selain pokok-pokok tu lagi Afiq yang ditanam pokok apa lagi Afiq? Pokok serai ada, pokok kunyit ada. Ah, ha, ha. jadi kalau Mak Afiq nak nak Masak ke apa Dia petik je kat belakang ah, Sama -sama. Senang ah, Itu hmm. maksudnya Dah dapat mengurangkan kos Betul tak Ya betul ah, Kalau kita beli serai tu Tiga batang pun Kadang-kadang dah dua ringgit hmm, ah, Betul kan? hmm. ah, Kos sekarang kan Semakin tinggi Okey Okey. Ah, ah. Jadi memang sesuai lah Dengan Afiq sebenarnya Hari ni Afiq pun memang Suka landscape Jadi, ni Jadi ya. lepas ni Afiq Kena tanam banyak lagi Pokok sayur pula Mungkin boleh try ah, boleh? Lepas ni Afiq Boleh Pernah tanam ah. cikgu Tapi mati ya tak siram? Tak siram mungkin juga. Sibuk syuting kot. Baiklah, jadi Cikgu Nadia, kita dah banyak sangat kumpul ilmu bersama dengan Cikgu Nadia pada hari ini. Jadi, Afi harap apa saja ilmu yang diberikan, yang disampaikan kepada anda semua dapat memberi manfaat untuk anda skor pada SPM nanti. Dan saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Nadia. Tak lupa juga ribuan terima kasih kepada ke enam pelajar kita dari SMK Rantau Negeri 9. Thank you, Nakib. Alia, Nurul Fatasha. Uh, siapa lagi ni cikgu? Fatihah. Eh? Fatihah, Sofia dan juga Farahin. Mani Megala. Farahin. Siapa nama dia? Farahin. Oh, tu nama lain lah, tu. Uh, ah, Okey. Baiklah, jadi terima kasih anda semua yang terus setia bersama dengan kami dan jangan ke mana-mana kerana selepas ini kita akan sambung lagi. Jadi, terima kasih untuk sepanjang sesi pembelajaran kita pada hari ini. Saya Afisha Zuan. Bye. Assalamualaikum. dizzy TV KPM Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Cikgu Erni dari Sekolah Menengah Kebangsaan Rantau ingin mengucapkan selamat menduduki peperiksaan SPM bagi tahun 2021, terutama sekali kepada calon-calon Pendidikan sinvisual Visual pada tahun ini. Walaupun calon-calon semua berada di saat getir, di mana negara kita sedang dilanda dengan wabak COVID-19, Cikgu doakan agar semua calon-calon dapat menjawab peperiksaan dengan tenang dan bersungguh-sungguh serta beroleh kejayaan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Ali bin Zikifli, bapa kepada Muhammad Hakim. Amat berharap dia dapat kejayaan semelang dalam peperiksaan SPM, terutamanya subjek PSV. Di samping itu juga, saya berharap dia dapat memanfaatkan segala ilmu yang telah dibelajar di sekolah serta dengan bakat dan minat yang ada, saya berharap dia dapat bersaing dan juga menjuruskan dirinya dalam bidang pekerjaan untuk masa hadapannya. Sekian. Terima kasih.